Ada? Oh, akhirnya kita sampai ya. So ni dia antara. Tak tahu apa dia ni. Apa pendapat hang? Oh, okey lah. Nampak? Sekali kita boleh record full lah. Nampak? Buat dari pusing-pusing. Nampak? Gajah. Cuma ni. Kita baca dulu satu-satu. Buat dulu. Saya tak pernah penting jadi baca tak faham. Apa datang apa tu? Kendrick apa? Belum tahu. Apa dia bahasa apa ni? Belum tahu. Sat ambil view dulu ha. Dia tengok ni. Boleh? Jom, bergerak lagi. Oh benar yang tadi. Apa ni? Apa ni? Tengok di sini tempat besar lagi. Dia bertanah ni. Cuba je. Bukanlah tu. Dan ini dia berbatu tu. Ya. Jangan nampak jalan. Ni sini. Belakang kita tak ada orang. Tu ada orang. Ha. Masuk. Buka masker. 1, 2. Hold it up. Hold it up. This is 3-in-1 ya. All sizes. Set. Tak, tu nak jalan.
kau pula tak gay. Kaman kalau kau datang sini lah macam aku atau air. Macam ni dulu potong. Jadi Dua tujuan dulu. Mesti lebak. Ngamak kahwin. Senang kita duduk semua. Kita turun dah ni ya. Dia 6 nak mah, dia bagi 12 RM10. Video ni dibawakan oleh produk Was. Siapa yang minat boleh tengok link bawah. Was and price. Okay. Dia tengok baju ni elok. Dia punya kain sedap pakai. Kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok tepi ni. Boleh ni saya pakai. Itu lah. Assalamualaikum.